Ahli perniagaan bergelar Datuk yang ditahan bagi membantu siasatan kes rasuah bagi menutup siasatan terowong dasar laut Pulau Pinang dibebaskan dengan jaminan. Magistrate Kir Nizam Jemari memerintahkan lelaki berumur 64 tahun itu dibebaskan dengan jaminan RM370,000 dan seorang penjamin. Suspek direman 4 hari bermula Sabtu lalu selepas ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Sehari sebelumnya, dia disiasat kerana dikatakan menerima wang RM3 juta bagi menyelesaikan siasatan pembinaan terowong dasar laut bernilai RM6.3 bilion.